pelancaran pakaian seragam baru, perkhidmatan bomber dan nyaman Malaysia. Minta maaf. Majlis pelancaran pakaian seragam baru, perkhidmatan bomber dan nyaman lapangan terbang Malaysia Airport. Hadirin yang dihormati sekalian, sila alihkan pandangan ke sisi menara sebelah kanan dari pentas utama. Dengan ini, majlis dengan hormatnya menjemput Yang Berusaha Pengurus Besar Airport Fire and Rescue Service Tuan Abdul Malik Muhammad Yunus dan Yang Berhormat Tan Sri Dato' Sri Dr. Wan Abdul Aziz Wan Abdullah, Pengerusi Malaysia Airport, untuk majlis pemakaian piket sebagai tanda simbolik pelancaran pakaian seragam baru ini. Sebagai tanda penghargaan kepada pengurusan tertinggi Malaysia Airport sempena pelancaran pakaian seragam ini, Pengurus Besar Airport Fire and Rescue Service Tuan Abdul Malik Muhammad Yunus akan menyerahkan lensana professional and responsive kepada Yang Berbahagia Tan Sri sebagai tanda terima kasih pihak Airport Fire and Rescue Service.
Majlis mengucapkan ribuan terima kasih kepada Yang Berbahagia Tan Sri di atas penyempurnaan majlis simbolik itu tadi. Maka rasmilah majlis pelancaran.